sahabat, sekarang ni saya nak cari pokok sintuk untuk menghilangkan kelumomo. Pokok akar sintuk ni kita ambil dia punya ni kan. Akar sintuk terkenal sebagai sempu rambut. Nama saintifiknya Entada spirenis. Ni pokok akar sintuk. Kalau kita rambut kita ada kelumomo, kita buat mandi. Kalau kat kampung saya lah panggil pokok akar sintuk. Kalau kat tempat lain tak tahulah pokok akar apa. Ni saya nak ambil nak buat mandi. Kalau sepatutnya dia kena jemur dulu. Jemur dulu baik kering kan. Kita tahan lama. Kita bubuh dalam air. Kacau. Kita bubuh kat kepala kita untuk menghilangkan dia punya kelumomo ke, sakit-sakit kepala, sakit-sakit apa, kulit-kulit kan. Ni bagus ni. Akar sintuk. Pokok sintuk tu akar dah bersama. Okey sahabat, dapat sesuatu daripada video ini. Semoga bermanfaat.